Seorang warga emas berusia 63 tahun mengalami kerugian lebih RM170,000 apabila barang kemas miliknya disamun dua lelaki di rumahnya di Kampung Berangan, Tumpat pagi semalam. Menurut Ketua Polis Kelantan, Datuk Syafiin Mamat, kejadian 10 pagi itu berlaku ketika mangsa berada di rumah bersendirian sebelum didatangi dua suspek yang tidak dikenali menaiki motosikal. Katanya dua lelaki tersebut memakai topi keledar memasuki rumah mangsa membawa dua bilah parang panjang dengan salah seorang suspek kemudian bertindak meletakkan parang di leher mangsa. Suspek kemudian telah mengambil barang kemas yang dipakai mangsa berupa seutas rantai leher dan dua gelang tangan. Susulan laporan, pasukan Jabatan Siasatan Jenayah JSJ IPK dan IPD Tumpat berjaya mengesan dan menahan kesemua suspek terlibat dalam tangkapan yang dilakukan di empat lokasi. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Balai Polis Palembang di Tumpat. Kes siasat di bawah Seksyen 395-397 Kanun Keseksaan.